Penyakit skizofrenia adalah masalah kesihatan mental yang mampu dirawat jika mendapat rawatan yang betul serta sokongan yang terusan. Jika anda mempunyai ahli keluarga atau sahabat yang mengidap penyakit ini, jangan sesekali abaikan mereka. Bantulah mereka untuk mendapatkan rawatan awal kerana rawatan awal dan sokongan daripada anda mampu membantu mereka untuk menjalani kehidupan yang normal. Hentikan stigma dan prejudis terhadap pesakit mental. Kesihatan mental bukan merupakan satu isu baru, tetapi ia telah wujud sejak berabad yang lalu. Kesihatan mental bukan hanya menyerang masyarakat dunia, tetapi mengikut Kementerian Kesihatan Malaysia, sebanyak 29.2% rakyat Malaysia mengalami tekanan dan masalah mental pada tahun 2015. Pertubuhan Kesihatan Dunia mendefinisikan kesihatan mental sebagai satu keadaan di mana individu menyedari kebolehan diri, berupaya hadapi tekanan hidup yang normal, boleh bekerja secara produktif dan mampu memberi semangat pada diri dan komuniti. Secara umumnya, kesihatan mental melibatkan dua kata kunci iaitu emosi positif dan kefungsian positif. Tambahan pula, kesihatan mental merupakan satu keseimbangan dalaman yang dinamik yang membolehkan individu menggunakan kebolehan diri dengan nilai-nilai universal masyarakat. Dari sudut Islam, ahli fiqh menjelaskan kesihatan mental merupakan satu penyelewengan fikiran yang mengganggu fungsi, tindakan dan pertuturan. Ahli falsafah Islam dalam bidang psikologi mengelaskan masalah mental kepada dua keadaan, iaitu masalah mental yang berpanjangan dan masalah mental yang sementara. Penyakit mental boleh dikategorikan kepada tiga kategori utama, iaitu neurosis, psikosis dan kecelaruan personaliti. Neurosis merupakan perubahan, gangguan terhadap fikiran, perasaan dan tingkah laku. Contoh penyakit di bawah neurosis adalah anxiety disorder. Psikosis pula merupakan fikiran, perasaan, tingkah laku dan kewarasan seseorang individu itu terganggu. Bagi kategori kecelaruan personaliti, seseorang individu mengalami perubahan pada personaliti dan karakter mereka. Akibat daripada gangguan personaliti ini akan menyebabkan hubungan interpersonal mereka dengan orang sekeliling akan terganggu. Ciri-ciri prasangka. Prasangka dapat dilihat dari kecenderungan individu untuk membuat kategori sosial, iaitu social categorization. Kategori sosial adalah kecenderungan untuk membahagikan dunia sosial menjadi dua kelompok, iaitu kelompok kita, iaitu in-group, dan kelompok mereka, iaitu out-group. Melalui ini, kita dapat lihat bahawa timbulnya prasangka yang kuat di antara dua kelompok ini. Jika salah seorang individu daripada kelompok luar melakukan perbuatan negatif, maka akan digeneralisasikan kepada semua anggota kelompok luar. Persaingan sosial merupakan satu cara yang digunakan oleh anggota kelompok untuk meningkatkan harga diri dengan membandingkan kelompoknya dengan kelompok lain dan menganggap kelompok sendiri lebih baik daripada kelompok lain. Individu melakukan penilaian terhadap anggota kelompok lain, sama ada penilaian positif maupun negatif secara berlebihan. Biasanya penilaian yang diberikan merupakan penilaian yang negatif. Pengaruh persepsi selektif dan ingatan masa lalu biasanya dikaitkan dengan stereotip. Stereotip adalah kepercayaan yang menghubungkan sekelompok individu dengan ciri-ciri sifat tertentu atau anggapan tentang ciri-ciri dimiliki oleh anggota kelompok luar. Stereotip adalah idea mengenai kelompok, imej yang ada pada umumnya sangat klise serta tidak tepat yang biasanya timbul hasil daripada proses generalisasi. Perasaan keresahan adalah rasa runsing atau gelisah seseorang yang membuat hingga memerlukan satu tindakan kekerasan sebagai cara untuk mengungkapkan rasa benci ke atas ketidakmampuannya menghadapi kegagalan. Kekecewaan akibat persaingan antara individu menjadikan seseorang mencari pengganti untuk mengungkapkan keresahan kepada objek lain. Objek lain tersebut biasanya mempunyai kekuatan yang lebih rendah jika dibandingkan dengan dirinya sehingga membuatkan individu mudah untuk berprasangka. Dogma
Dogmatism adalah sekumpulan kepercayaan yang berkaitan dengan masalah tertentu. Salah satunya adalah berkenaan kelompok lain. Bentuk dogmatism boleh terbagi kepada enthusiasm dan favoritism. Enthusiasm adalah kepercayaan yang menempatkan kelompok sendiri sebagai pusat bagi segala-galanya. Favoritism adalah kepercayaan individu yang menempatkan kelompok sendiri sebagai yang terbaik, paling tepat dan paling bermoral. Teori ini menyatakan apabila dua kelompok bersaing bagi memperoleh sumber-sumber seperti ekonomi dan kuasa, mereka akan saling mengancam. Akan adanya kecenderungan untuk berprasangka dan mendiskriminasikan ahli kumpulan. Hal ini akan menyebabkan timbulnya permusuhan dan mewujudkan penilaian yang negatif sesama ahli. Teori ini menjelaskan prasangka sebagai sesuatu yang dipelajari dengan cara yang sama seperti apabila seseorang mempelajari nilai-nilai sosial yang lain. Prasangka biasanya diperolehi oleh kanak-kanak melalui proses sosialisasi antara kelompok yang ditetapkan oleh orang dewasa. Kanak-kanak akan mempelajari sikap berprasangka supaya dapat diterima oleh orang lain. Teori ini menjelaskan bagaimana cara individu berfikir berkenaan prasangka dan bagaimana individu memproses informasi dan memahami secara subjektif berkenaan dunia dan individu lain. Dalam mengamati individu lain, seseorang yang berprasangka, iaitu pengamat, cenderung untuk melakukan fundamental attribution error yang bermaksud mendistribusikan perilaku orang lain pada faktor internal atau disproportional serta mengatribusikan perilaku diri sendiri pada faktor eksternal atau situational. Teori ini adalah di mana keadaan seseorang merasakan ketidakpuasan ke atas kekurangan subjektif yang dirasakan pada saat keadaan diri dan kelompoknya dibandingkan dengan orang atau kelompok lain. Keadaan deprivasi boleh menimbulkan persepsi kewujudan ketidakadilan. Perasaan mengalami ketidakadilan yang muncul disebabkan deprivasi akan mendorong kewujudan prasangka. Aspek-aspek dalam prasangka. Prasangka adalah suatu sikap yang ekstrim yang terdiri daripada 3 komponen utama. 3 komponen utama prasangka. 1. Prasangka kognitif. 2. Prasangka efektif. 3. Prasangka tingkah laku. Prasangka kognitif adalah kepercayaan atau pengetahuan tentang objek berkenaan secara objektif berdasarkan maklumat yang ada. Prasangka efektif adalah perasaan atau emosi yang wujud daripada kognitif. Contohnya, perasaan marah serta tidak suka. Prasangka tingkah laku. Prasangka tingkah laku terhasil daripada prasangka kognitif dan emosi yang membentuk sikap terhadap objek. Jenis-jenis prasangka dalam Islam. Pertama, prasangka yang diharamkan. Yang kedua, prasangka yang diperbolehkan. Yang ketiga, prasangka yang dianjurkan. Dan prasangka yang diperintahkan. Prasangka yang diharamkan. Prasangka yang termasuk kategori haram adalah berprasangka buruk terhadap Allah serta berprasangka buruk terhadap kaum muslimin yang adil. Prasangka yang diperbolehkan. Prasangka yang diperbolehkan adalah perkara yang terlintas dalam hati seorang Muslim kepada saudaranya disebabkan oleh hal yang mencurigakan. Prasangka yang dianjurkan. Prasangka yang dianjurkan adalah prasangka yang baik terhadap sesama Muslim.
prasangka yang diperintahkan. Prasangka yang diperintahkan adalah prasangka dalam hal ibadah dan hukum yang belum ada nasnya. Sebagai contoh, dalam hal ibadah, kita cukup berdasarkan prasangka yang kuat, seperti menerima kesaksian dari saksi yang adil ataupun dalam mencari arah kiblat. Untuk pengetahuan semua, salah faham dan kurangnya pengetahuan tentang konsep penyakit mental itu sendiri menyebabkan masih lagi masyarakat kita mengaitkan pesakit mental ini adalah seseorang yang tidak berfungsi, seseorang yang ganas, dan penyakit mental ini sukar diubati dan berkait dengan faktor-faktor metafizikal seperti gangguan makhluk halus dan sebagainya. Ini menyebabkan proses dan pemulihan pesakit mental ini terhalang. Masyarakat kita masih memiliki kepercayaan dan kefahaman mereka sendiri tentang penyakit mental ini, di mana mereka mengaitkan penyakit mental ini dengan faktor metafizikal seperti yang saya katakan tadi, iaitu gangguan makhluk halus dan roh-roh jahat. Mereka menolak rawatan profesional dan hanya mendapatkan rawatan ini apabila keadaan pesakit mental itu kritikal dan tidak menemui jalan keluar untuk menyelesaikan masalah itu. Tingkah laku berbeza daripada orang normal menyebabkan pesakit mental ini rasa tersisih dan mereka disisihkan oleh masyarakat, menyebabkan hal ini sukar untuk mereka beradaptasi dengan persekitaran sosialnya, dan ini akan menjejaskan kualiti hidup mereka. Prasangka turut terkesan kepada ahli keluarga dan penjaga, di mana penjaga dilabelkan sebagai ibu gila dan mereka dianggap sebagai keluarga yang sewel, dan ini menjadi tekanan kepada penjaga itu sendiri, dan mereka rasa tersisih dan yang sepatutnya ahli keluarga sendiri yang memberi sokongan tetapi disisih oleh ahli keluarga mereka. Prasangka memberi impak negatif kepada pesakit mental itu sendiri apabila prasangka daripada masyarakat tersebut mula berasimilasi dengan pesakit itu sendiri. Seseorang yang berprasangka buruk akan merosakkan jiwa, sakit hati dan kejayaan lain, timbul rasa benci dan dendam walaupun sangkaan belum terbukti sahih. Ini menjarakkan silaturahim dan menimbulkan penyesalan sesama manusia. There's a song I like to sing. It says your name, I love the rain. So come here, so come here. I may be broken by my past, but I know my worst days, they won't last if you come here. So come here.